بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين فرمان الله بدلم القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Bismillahirrahmanirrahim Inna ad-dina inda Allahil Islam Wa makhtalafa al-lazina utu kitaba illa min ba'di ma jaa'ahumul ilmu baghyan baynahum Wa man yakfur bi ayatillahi fa inna allaha sariul hisab Maksudnya, sesungguhnya Ugama yang benar dan diradai di sisi Allah ialah Islam dan orang-orang Yahudi dan Nasrani yang diberikan kitab itu tidak berselisih mengenai agama Islam dan enggan menerimanya melainkan setelah sampai kepada mereka pengetahuan yang sah tentang kebenarannya perselisihan itu pula semata-mata kerana hasad dengki yang ada dalam kalangan mereka dan ingatlah sesiapa yang kufur Ingkar akan ayat-ayat keterangan Allah, maka sesungguhnya Allah amat segera hitungan hisabnya. Surah Ali Imran ayat 19. Yang berbahagia Datuk Muhammad Fuzi bin Man, Pengarah Kastam Negeri Pulau Pinang. Yang berusaha Tuan Badrul Hisham bin Adam, Pengerusi Badan Kebajikan Islam Kastam, Bakiska. Cawangan Pulau Pinang. Yang dihormati, Tuan Muhammad Yusuf bin Ismail, Timbalan Pengarah Kastam Negeri, Bahagian Perkastaman. Yang dihormati, Tuan Zazuli bin Johan, Timbalan Pengarah Kastam Negeri, Bahagian GST. Yang dihormati, Tuan Muhammad Nawi bin Noor, Timbalan Pengarah Kastam Negeri, Bahagian Perkhidmatan Teknik, Yang dihormati Tuan Ramli bin Matno, Timbalan Pengarah Kastam Negeri Bahagian Pematuhan, Yang dihormati lagi dikasihi, barisan ahli panel dan moderator Forum Perdana Ehwal Islam yang dijemput khas bagi menjayakan program pada hari ini. Seterusnya, tuan-tuan puan-puan para jemputan wakil-wakil jabatan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekaliannya. Yang berbahagia datuk serta hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Alhamdulillah bersyukur kita ke hadrat Allah Azza wa Jalla. Tuhan yang maha perkasa, maha pengurnia, maha adil lagi maha penyayang. Kesyukuran seluas keredaan Allah ke atas dirinya sendiri sebanyak makhluk ciptaannya, seberat arash dan seluas ilmunya di atas izin dan kurnianya, maka kita diberikan luangan waktu dan kesempatan, dianugerahkan kesihatan dan kewarasan akal, didorong dan digerakkan minda dan deria rasa untuk kita sama-sama berkumpul di Dewan Nan Permai ini, Dewan Seminar Pulau Jerejak, Komplek Kastam Seberang Jaya bagi mengikuti Forum Perdana Ehwal Islam Anjuran Bersama Badan Kebajikan Islam Kastam Bakiska Cawangan Pulau Pinang dan Jabatan Kastam di Raja Malaysia Pulau Pinang Saya bagi pihak majlis ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada yang berbahagia Datuk Muhammad Fuzi bin Man, pengarah Kastam Negeri Pulau Pinang yang sudi meluangkan masa untuk memeriahkan lagi serta menyempurnakan majlis pada hari ini. Tak lupa juga ucapan terima kasih yang tak terhingga kepada semua ahli panel dan pengurusi forum pada hari ini. Kerana sudi memenuhi undangan dari pihak Bakiska Pulau Pinang. Bagi menjayakan forum perdana Ehwal Islam. Yang merupakan antara program terbesar yang dirancang oleh pihak Bakiska Pulau Pinang pada tahun ini. Seterusnya. Ucapan terima kasih kepada semua jemputan yang terdiri daripada kaki tangan Suruhanjaya Syarikat Malaysia, Hospital Seberang Jaya, Jabatan Pengangkutan Jalan, Perbadanan Perpustakaan Awam Seberang Jaya, Jabatan Audit Negara, Jabatan Immigration, Tenaga Nasional Berhad dan pengurusan Masjid Masjid Sembilang dan Seberang Jaya kerana sudi memenuhi undangan ini. Untuk makluman hadirin hadirat, forum perdana ini merupakan forum yang kelima yang pernah dianjurkan oleh Bakiska Pulau Pinang semenjak ia ditubuhkan. Dan pihak Bakiska Pulau Pinang akan cuba berusaha sedaya upaya untuk menjadikan ianya sebagai satu program tahunan bagi badan ini. insya Allah. Bakiska yang mempunyai lebih 400 orang ahli yang terdiri dari warga Jabatan Kastam di Raja Malaysia Pulau Pinang adalah sebuah badan yang banyak bertanggungjawab ke atas aktiviti keagamaan di dalam jabatan atas rasa kesedaran memikul amanah dari ahli maka EJK Bakiska telah menggerakkan beberapa program seperti ceramah agama serta terlibat secara langsung dalam program bulan-bulan amal jabatan tujuan bagi memanfaatkan sumbangan derma ahli ke jalan kebajikan dengan harapan agar sumbangan mereka mendapat ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Yang berbahagia Datuk serta hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Sebelum kita meneruskan majlis, marilah kita sama-sama membaca umul kitab yang di surah Al-Fatihah untuk kita hadiahkan kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum keluarga baginda serta para sahabat baginda. Al-Fatihah. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian Bagi meneruskan majlis Majlis dengan segala hormatnya menjemput Yang berbahagia Datuk Muhammad Fuzi bin Man Pengarah Kastam Negeri Pulau Pinang Untuk menyampaikan ucapan Dengan segala hormatnya dipersilakan Bismillahirrahmanirrahim Terima kasih uh, Pengacara majlis Semangat majlis-majlis kita <coughs> Yang dihormati Tembalan-tembalan Pengarah Kasam Negeri Yang dihormati Tetamu-tetamu jemputan kita Iaitu ahli panel uh, Forum Perdana Ehwal Islam Utamanya Ustaz Zulkibri Bin Abdul Aziz yang juga selaku moderator, selamat datang Ustaz ke Kastam. Yang kedua yang bahagia Profesor Mardia, Datuk Haji Ilyas bin Haji Zakaria, selamat datang Datuk dan dedah sembang semasa makan tadi. Yang ketiganya Ustaz Haji Roslan bin Cik Ros, selamat datang juga Ustaz ke Kastam Pulau Pinang. Dan uh, seterusnya Sekalian warga JKDM Serta hadirin hadirat yang saya hormati dan kasihi sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan salam satu kastam Terlebih uh, dahulu marilah kita memanjatkan Setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah SWT Dengan -kan izin dan inayahnya Kita masih dipanjangkan umur Diberikan kesihatan dan pada pagi ini kita dapat bersama-sama berada di satu forum yang amat penting kepada kita iaitu forum pedana Ilwal Islam anjuran Badan Kebajikan Islam atau Bakiska Pulau Pinang. Jadi saya juga ingin mengambil kesempatan mengucapkan terima kasih kepada badan atau bakiskar ini uh, yang telah menjemput saya untuk menyampaikan ucapan ringkas dan seterusnya merasmikanlah uh, forum perdana ihwa eh islam Jadi orang minta kita kena kena mengalu-alukanlah uh, memenuhi jemputan ini. Jadi di sini saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan ucapan terima kasih dan penghargaan setinggi-tinggi penghargaan kepada BAKISKA JKDM Pulau Pinang yang telah mengambil inisiatif mengadakan forum yang begitu penting atas tajuk Ancaman Media Sosial Terhadap Akidah Islam, satu tajuk yang amat penting dan juga saya ingin selaku pengarah khasam negeri Pulau Pinang ingin merakamkan penghargaan dan ucapan setinggi-tinggi terima kasih dan rasa berbesar hati kami di, kepada tiga orang ahli panel tokoh-tokoh yang memang setahu saya hebat memberi ceramah mengupaskan isu-isu khususnya berkaitan dengan agama Islam. Jadi terima kasihlah uh, di atas kesudian ketiga-tiga ahli panel memenuhi undangan ini bagi memastikan uh, program kita ini berjalan dengan uh, penuh uh, kata mencapai uh, tujuan sebagaimana yang kita rancangkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan uh, tajuk media sosial ni uh, saya rasalah, rasa lah, rasa-rasa saya lah media sosial ni tentulah berkaitan dengan interaksi melalui aplikasi internet. Rasa-rasa ha? saya macam itulah kot lah. Dato' lah. Dan saya percaya semua telah biasa, semua, sama ada kita sebagai seorang pekerja, sebagai seorang majikan, seorang pelajar universiti, atau seorang pelajar sekolah menengah, atau pelajar sekolah rendah, hatta pada masa ini, pelajar-pelajar tadika sendiri pun ha, telah berinteraksi melalui media sosial ini dan saya tengok budak-budak yang belum masuk tadika lagi pun dah ada aplikasi di handphone dia kan kalau dia tak pandai mak bapak pun pergi ajar. Jadi satu perkara yang telah menjadi kelaziman dalam kehidupan kita. Sama ada kita daripada keluarga miskin, keluarga sederhana, orang kaya, negara kaya atau negara miskin Kesemuanya telah menjadi satu kebiasaan atau budaya menggunakan aplikasi media sosial ini untuk kita berinteraksi. Semuanya menjadi lebih mudah, lebih cepat, lebih pantas, menjadi semakin dekat, menjadi semakin dekat borderless world, borderless world. Inilah realiti yang kita sedang lalui sekarang, lalui sekarang. Ada kita hantar teks, kita hantar uh, gambar suara video dan sebagainya jadi semua-semua perkara ini amat berguna dalam kehidupan kita ianya telah menjadi satu nilai yang diterima oleh kita yang kita rasa amat penting dalam kehidupan kita seharian kita kita tidak kita akan rasa gelisah jika kita tidak berinteraksi melalui media sosial ada gambar kita hantar dia tengah ambil kan terus hantar nak cepat Semuanya banyak kemayakannya maklumat-maklumat ini amat berguna untuk kita. Namun demikian, ada juga benda-benda yang berita atau perkara, gambar dan sebagainya yang mungkin tidak benar, separuh benar atau tidak benar sama sekali. Mungkin juga perkara-perkara yang menimbulkan fitnah dan sebagainya. Jadi kita memang gairah kita akan sampaikan dan sebagainya dan mungkin inilah kot agaknya yang menjadi tajuk kita ancaman ha? Mungkin ini agaknya, agak-agak saya sajalah. Baru-baru ha? ni pun saya tengok dalam media sosial orang hantar kepada saya. Ada gambar orang tu dia pakai jubah, pakai serban, berzikir, terlompat-lompat, terlompat-lompat ha? Jadi betul ke tak betul ni ajaran ni saya pun tidak pasti. Tapi nampak kayanya dalam video tu ada juga pembesar-pembesar kita. Oh kenamaan Mungkin kot lah Kot lah Jadi dalam situasi kita sekarang Kita pun tidak pasti Mana yang betul Mana yang tidak betul Semua serupa saja Gaya-gaya Dah tak ada kepastian Mungkinlah ini rasa-rasanya Menjadi masalah kepada kita Kalau tengok tajuk tu Ancaman bermakna sesuatu yang bahaya Bahaya Jadi kita orang Islam Satu yang amat yang kita takuti ialah akidah kita itu adalah pegangan kita kalau ianya yang menjadi satu ancaman tentulah menjadi sangat-sangatlah bahaya sangatlah bahaya ianya menentu kita sama ada kita orang Islam mati sebagai orang Islam atau bukan orang Islam jadi amatlah kena dan pada tepat tepat pada masanya tajuk yang dipilih iaitu media sosial eh, ancaman media sosial terhadap akidah jadi saya saya sangat-sangat berharaplah eh, Melalui kupasan oleh tiga-tiga ahli panel ini, semoga apa yang dibentangkan nanti ianya akan menjadi menimbulkan kesedaran kepada kita dan juga mem, akan dapat menjadi benteng untuk kita mempertahankan diri kita daripada ancaman mengganggu gugat akidah kita. Dan saya <tuh> uh, berharap, lah. saya berharap Semoga apa yang kita usahakan ini mendapat keberkatan dan keredaan daripada Allah SWT dan semoga kita sentiasa dalam pelindungan Allah SWT daripada ancaman atau bahaya terpesongnya akidah dalam dunia tanpa sepadan ini yang di mana kita terpaksa mengharapinya secara lalitinya ianya telah menjadi satu beraya atau nilai hidup sebahagian daripada nilai hidup kita seperti yang saya sebutkan tadi ada orang yang bangun-bangun pagi saja dia mesti kena berinteraksi melalui media sosial kalau oh tidak dia gelisah Sebelum dia tidur Dia mesti tengok lagi sekali Aplikasi media sosial Begitulah impak besarnya Jadi saya tidak bercakap panjang Pakar-pakar kita ada di pentas nanti Semoga apa yang kita usahakan ini Seperti lagi Mendapat keredaan dan keberkatan daripada Allah SWT Dan kita mendapat perlindungan daripadanya Jadi dengan lafaz mulia Bismillahirrahmanirrahim Saya dengan ini merasmikan Forum Perdana Ewan Islam anjuran Jabatan Kastam Diraja Malaysia Pulau Pinang. Sekian. Wabillahi taufik, hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian. Demikian tadi ucapan perasmian yang telah disampaikan oleh Yang Berbahagia Datuk Muhammad Fuzi bin Man, Pengarah Kastam Negeri Pulau Pinang. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian Sebelum kita memulakan forum pada hari ini Izinkan saya memperkenalkan ahli panel Serta moderator forum Moderator forum pada hari ini ialah Al-Fadhil Ustaz Haji Zulqibri bin Abdul Aziz Pendaftar nikah cerai kawasan Sungai Bakap Merangkap Imam Masjid Daerah Jawi Manakala dua orang ahli panel adalah terdiri dari Yang berbahagia Profesor Madia Datuk Haji Ilyas bin Haji Zakaria Pengarah Pusat Transformasi Insan University Sains Malaysia Pulau Pinang Dan al fadil Ustaz Haji Ruslan bin Cik Rus Pegawai Pendidikan Pejabat Agama Daerah Jawi Merangkap Penceramah Bebas Tajuk forum pada hari ini ialah Ancaman media sosial terhadap akidah Sedikit pesanan daripada penaja rancangan Dengar betul-betul forum hari ini Ada lima soalan akan dikemukakan oleh ahli panel kepada penonton Dan ada hadiah istimewa InsyaAllah Untuk tidak melengahkan masa Di hari yang diberkati Allah ini Saya dengan segala hormatnya Menyerahkan majlis ini kepada moderator forum perdana Ehwal Islam Al-Fadil Ustaz Haji Zulkibri bin Abdul Aziz untuk meneruskan majlis dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillazi anzal ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu aywaja Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد <applause> قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlu al min yafqahu qawli rabbi wa la yang dihormati uh, Datuk Muhammad Fuzi bin Man pengarah Kastam di Raja Negeri Pulau Pinang Tuan Bedrul pengurusi Bakiska Tuan uh, Muhammad Yusuf Ismail Timbalan pengarah Kestam Pulau Pinang Tuan-tuan uh, Timbalan-timbalan pengarah Bahagian-bahagian masing-masing uh, Diraikan Ataupun tidak lupa kepada Ahli-ahli panel kita Yang tak perlu saya Perkenalkan Sudah diperkenalkan oleh Pengurusi majlis kita Tadi Alhamdulillah Dan semualah Muslimin, muslimat, tetamu-tetamu jemputan yang baju biru, yang baju putih, yang baju tak ada Kalau Nak, semualah. Muslimin, muslimat, para jemaah yang dikasihi sekalian. <tuh> Alhamdulillah. Tuan, Tuan para jemaah yang dikasihi sekalian. Uh, kita sekarang uh, dalam forum yang diberi tajuk ancaman media sosial terhadap akidah dan tuan-tuan minal maklum uh, hak sebelah kanan saya ni Ustaz Roslan ha, cara tu yang saya kenal hak sebelah hujung Datuk uh, tuan apa nama saya nak panggil Ustaz tu seronok dengan ustaz tu daripada title-title hak title besar-besar lagi tu saya seronok dengan ustaz boleh ustaz dia no ustaz tu saya rasa saya lebih bangga dengan ustaz tu saya rasa Insya insyaallah tuan-tuan para jemaah sekalian pertamanya saya nak petik satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hadis sebagai mukadimah kita dalam forum perdana pada pagi ini tuan-tuan daripada Ibnu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna bayna yaday Taslimal al-khassah wa fushu wa tijarah hatta tu'ina al-mar'atu zawjaha 'ala at-tijarah wa qat' al-arham wa shahadat az-zur wa kitman shahadat al-haqq wa zuhur al-qalam enam perkara yang menandakan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut kepada kita ya tanda-tanda ataupun hampir-hampir nak berlakunya hari kiamat akan ada beberapa tanda yang pertamanya orang akan bagi salam kepada orang yang dikenali saja. hak tak kenal tak bagi salam hak nombor dua tanda dia berkembang pesat perniagaan-perniagaan sehingga orang perempuan isteri-isteri menolong suami dia dalam melakukan perniagaan. Nombor tiga putus silaturahim. Nombor empat syahadat zur saksi palsu. Dan nombor lima tanda-tanda hampir nak berlaku kiamat ialah uh, sembunyi uh, disembunyikan kitman syahadatil haq saksi yang benda-benda yang benar disembunyikan dan yang keenam yang saya rasa sesuai dengan tajuk kita pada pagi ini kit apa nama wazhuril kalam akan ada banyak kemudahan alat-alat tulis kalam kalam ni saya pen lah tapi alat-alat tulis ni akan dah banyak dan maksud zuhuril kalam tanda akhir zaman ini alat tulis ni jadi banyak ataupun jadi canggih lah sekarang ni alat-alat tulis dah dia jadi bahan bercetak, dia jadi media masa, dia jadi media sosial dan sebenarnya sepatutnya semua ni alat-alat tulis ni benda-benda ni untuk mengangkat martabat manusia. No, tapi kita heran dia jadi sebaliknya. Dia jadi benda yang bawa kepada kesesatan. Dia jadi pembohongan, dia jadi fitnah, dia jadi gunakan benda ni alat putar belik dan yang paling teruk dia merosakkan akidah umat Islam bukan takat dunia bahkan Malaysia kita pun terdedah umat Islam di Malaysia pun terdedah jadi sesuai lah dengan tajuk kita pada pagi ni ancaman media sosial tu terhadap akidah jadi tuan-tuan para jemaah sekalian muslimin muslimat saya nak tuju terus kepada tuju kena tukulin dah kepada panel kita yang pertama insyaallah yang dekat dengan saya lah. Ada paduk dekat saya bagi selalu. Dah nak minta kepada Ustaz Ruslan, Tuan Haji Ruslan, Cik Ros, dah menceritakan kepada kita tentang sepintas lalu lah. Ha, no tajuk kita ni tajuk ancaman media sosial terhadap akidah umat Islam. Falya tafadhal Masykurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Alhamdulillahi rabbil alamin. nasta'in ala umuri dunia wa din. Salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yabqa qawli. Dikasihi saudara moderator, fadil ustaz Zulkhibri, Abdul Aziz yang dikasihi kekanda saya al-fadil Datuk Haji Ilyas bin Zakaria selaku panelis yang digandingkan pada pagi ini yang berbahagia Datuk uh, Muhammad uh, Fuzi bin Man pengarah kastam negeri Pulau Pinang yang berbahagia Tuan Timbalan pengarah pegawai-pegawai kanan dan yang berusaha pengerusi Bakiska Seterusnya saudara-saudari hadirin dan hadirat Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Bila dahulu terima kasih saya kepada pihak kastam Kerana Daku masih dalam ingatanmu Kan lama tak main kastam ni Dulu kerak ha, Kerana kesibukan dan sebagainya Hari ini kita dapat bertemu dalam majlis ilmu forum perdana bagi saya kita ubah sikit bukan forum perdana oleh kerana dua panel maka kita namakan forum pro dua bukan forum perdana saudara-saudari yang dirahmati Allah sekalian tajuk ni patut kita bincangkan kerana dia sebagaimana kata Datuk Pengarah tadi, siapa pun tak terlepas. Daripada orang tua sampailah kanak-kanak. Hak duduk dalam perut saja yang tak tak boleh main media sosial ni. Dan maka dia apabila sudah menjadi keperluan maka di waktu yang sama dia juga menjadi ancaman dan cabaran kepada kita betul Nabi kata dalam satu hadis dia di mana kita akan bersampai kepada satu zaman yang penuh dengan cabaran penuh dengan ujian kaqita'il lailil muzlim macam mana malam yang sangat pekat Daripada ujian itu ada orang paginya beriman petangnya jadi kafir wa nauzubillah Petang ni duk beriman elok-elok esok pagi jadi kafir Kalau kita tengok Adih tu dalam 3 40 tahun dulu kita duk nampak lagu mana mudah sangat tergelincirnya akidah ni kan sekarang kita dapat jawapan dia No. Kan? Semuanya berada di hujung jari kita yang nak merubah identiti kita. Sebagai seorang hamba yang Allah cipta, ada matlamatnya, ada tujuannya. Wama khalak tul jin nawal insa illa liak Aku tak jadikan jin dan manusia melainkan untuk menyembah, mengabdikan diri kepada Allah. Hari ini konsep pengabdian diri kepada Allah tercabar. Antara cabaran itu ialah media sosial. Walaupun manfaat dia banyak. Eh manfaat dia banyak. Dulu apa-apa tindakan lambat sebab dia melalui surat. Kan? Kita nak kena pergi kerusus mana pun, Pak surat. Kan? No, minggu depan mohon nak kena pi surat pun depu hantar mai paling cepat 3 hari. No. Hari ni duk tidur di rumah terkejut kucing liganti kui. No. jaga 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 tengok WhatsApp dulu. Tengok-tengok oh, arahan. Sila lapor diri di Kastam Langkawi. Ha kan tuan-tuan. Jadi kita di segi kerja tu dia cepatlah. Kan, arahan dan sebagainya sebab tu kita hari ni jadi kalut tuan-tuan rasa nak lah, kalut kerja apa pun jadi kalut dulu relax ya sebab arahan dengan emailnya dengan whatsappnya dengan macam-macam lagi lah ha, jadi kita jadi tak done, jadi sibuk no dan kita pun seolah-olah macam dikontrol oleh benda ni no. kena duk tengok takut sat lagi arahan bos ke apa ke no, grup custom ada grup taman ada ha grup taman buat ada lah kan kita tu takut kena tengok ke eh, kawak masuk rumah ke ha cuma grup saya kesian dekat seorang sahabat baik saya pangkat besar lah nak pi mesyuarat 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 Kena duk tengok WhatsApp sambil naik tangga naik-naik tersilap apa nama pijak tangga terguling bertas sampai bawah Tuan -tuan, penolong pengarah jatuh tangga tuan-tuan yang tak baik pun macam diceritakan tadilah cukup banyak tercabar yang saya sebut tadi itu keburukan besarnya ialah tercabar identiti kita sebagai hamba yang mengabdikan diri kepada Allah yang nak mempertahankan tiga benda dalam diri kita kan iaitulah apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kepada kita tentang Islam. Seorang so, sahabat bertanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma al Islam ya Rasulullah?" "Apakah itu Islam ya Rasulullah?" Baginda menjawab, "Al-Islamu huwa aqidatun wa syari'atun wa akhlaqun" atau kama qala. Tuan-tuan Asas yang nak meletakkan kehidupan kita sebagai hamba yang menyembah Allah, mengabdikan diri kepada Allah, tiga benda ni. Dan kita tengok bagaimana media sosial digunakan oleh musuh Islam untuk menyerang ketiga-tiga ni. Kita tak boleh lari. Kan? Kita mula daripada akhlak, kita tengok. Allah hancur tuan-tuan khususnya di kalangan anak-anak muda. Yang kekuatan dalamannya tak mana, Tuhan tak kenal Media sosial dia kenal dulu Berubah sebab tu kita melihat perubahan Mengejut budaya akhlak di kalangan orang Islam ha. Dulu saya ingatlah masa saya duduk mengaji dulu Nak tengok majalah playboy cukup susah Tak ada jual Kan Ada jual pun curi-curi je curi, curi kan tunggu orang balik luar negara luar negara pun tu pun kot-kot lepas berdas kastam no ha kalau kastam tu rampas habis tapi kalau kastam pun nak tengok sama lepas ha dia tu -di -di. kan hat tu barulah kita boleh tengok orang boleh tengok la ni hang ustaz ke hang tokoh ma'al hijrah al kita ucap tahniah Ustaz datuk ilias no? tokoh ma'al hijrah negeri pulau pinang tahun ni no dia tengah duk tengok paper kertas kerja dia nak bentang kat budak-budak di universiti pun Tengah duk layak. Dia boleh coy kata jenguk mai. Kan? Allah bukan saja apa nama hak ratik hak Datuk Puzi sebut tadi hak serban jubah menari, hak menari tak pakai apa apa dah. Ha. Kan? Datuk apa datuk kan? Cuma datuk ilah dia kelinsaknya kami lama lagi muda lagi kan? Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Akhlak tercabar. Hmm? Satu laluan mudah bagi Yahudi Nasara yang Allah nyatakan dalam Al-Quran, "Lan tardha ankal yahudu wal nasara hatta tattabi'a millatahum." Orang Yahudi dan Nasara tidak akan rilek, tak akan senang hati sehingga kamu mengikut cara hidup mereka. Tak ikut agama tak apa, ikut cara hidup. Kita tengok hari ini Saluran ini digunakan. No. Budaya tipu budaya, tak amanah budaya, zalim ditunjuk. Tuan-tuan dan berjaya mempengaruhi umat Islam meninggalkan akhlak mulia no, yang dipertuntunkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sedikit demi sedikit soal akhlak. Hmm. Kita tengok perbezaan dulu zaman tak ada benda ni tak teruk macam lah. No. Tuan-tuan sekalian haa, Bila masuk hak ni Habis <coughs> Soal akhlak Yang kedua cabaran terhadap Wasyariatun syariat ha, Daripada ke? Syariat Allah Dulu Kita tak tahu pun Yang kita tahu Berselawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Ha. Kemudian waala alihi wa ashabihi dan lengkap tuan. Hari ini ramai yang selawat pun tak sempurna dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali wa ashabihi tak ada dah. Tuan-tuan, mai 10 Muharram kita semua pakat tengok dipromotkan Abu Bakar kafir, Omar kafir. Tuan, tuan ni serangan kepada akidah, kepada syariat. Kita gabung dua sekali. Hmm. Syiah kita tengok. Mana ada orang yang mengajak syiah di masjid? Ada tak tuan, tuan Tak ada. Kita di Pulau Pinang tak benar langsung. Kita tangkap, ambil tindakan. Tapi tengok-tengok. Oh, pusat pengajian tinggi terlibat dengan syiah. Haa. Huh? Kenapa golongan ini terdedah dengan media sosial? Berkesannya media sosial. Dulu duk semayang pegang syariat. Semayang ni, Sallu kama ra'aitumu ni usalli. kamu, sebagaimana kamu tengok aku semayang. Nabi semayang sehari semalam lima waktu. Hari ni dah semayang sehari semalam tiga waktu. No? Sujud pula dulu duduk sujud atas jadah la sujud atas ketua batu. Hmm, dia. Tuan-tuan, mana ada kita tengok tuan-tuan pi lah mana-mana kuliah seminar apa tak ada. Siapa pun yang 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 dakwah ke arah Syiah yang dalalah ni. Tapi kenapa dia boleh berkembang? Media sosial. No. Dan kita didedahkan oleh Jakim yang membuat apa nama kajian tentang benda ni yang banyak terlibat dengan syiah ini di negara kita ialah anak-anak di pusat pengajian tinggi kenapa? sebab mereka bermain dalam sistem pendidikan mereka menggunakan media sosial dan macam-macam lah untuk kajian mereka dan mudah dipengaruhi yang tidak ada asas agama tentuan no demikian juga akidah akidah samalah boleh kita gabungkan dengan syariat no sebagai satu ruang medan untuk dihamburkan dakwah-dakwah palsu -da terhadap Islam dan menyimpang akidah ubat Islam daripada akidah as-sahihah dalam hadis lain Nabi kata, apa yang akan berlaku lagi akhir zaman? Wa tahdusul bid'ah. Ah. Dia timbul banyak benda-benda baru. Ciptaan manusia. Tuan-tuan, hmm? dia jadi lagu tu, Dia jadi, tak tahulah. Sampai jenuh berbetul. Hmm? Terpaksa kita pertingkatkan kepahaman agama dan sebagainya untuk menyelamatkan akidah umat Islam. Tapi, bila kita fikir-fikirkan, no, ini adalah kebenaran sunnatullah. Ha, ini kita kena ingat. Hmm? Bahawa orang-orang yang beriman, yang mengaku beriman di depan Allah, Allah akan uji dia. Ini bentuk ujian kita di zaman sekarang. Hmm? Kalau zaman dulu diuji dengan Isra' Mi'arat dan sebagainya kan. Uh, diuji zaman Nabi Musa dengan dengan sihir Fir'aun dan sebagainya. Ini bentuk ujian akidah di zaman kita. Allah berfirman Alif Lam Mim. Ahasiban nas ayutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia menyangka bahawa dibiarkan mereka setelah mereka berkata amanna, dia beriman, dia berakidah. Wa hum la yuftanun sedangkan mereka tak diuji. Ha, maknanya Allah akan uji. Maka tepatlah tajuk kita pada pagi ini antara ujian akidah, ujian iman ialah media sosial. kan. Dan Allah kata sesungguhnya kami telah menguji orang-orang sebelum kamu dengan ujian itu termaklumlah di sisi Allah siapa dia orang-orang yang benar-benar beriman dan siapakah dia yang hanya dusta dalam pengakuan iman dia. Jadi di samping kita terpaksa menggunakan no, untuk maslahat kebaikannya pun banyak kita boleh menyebarkan dakwah no, dengan mudah no, kita boleh uh, menghubungkan silaturahim ini antara kebaikan dia lah kan hari ini saya yakin semua orang ada grup family macam-macam nama keluarga abu nama tok wan dialah keluarga anak cucu mak tok lah ha nak cucu Tok Wan lah oh, Jadi apa yang berlaku kita segera boleh tahu. Ha, ini kan macam grup taman tadi untuk keselamatan kita. Ha, itu tu dia masalah ke, ke, keperluan untuk kerja tugasan kita. Kan, kastam pun tangkap banyak lah zaman media sosial. Dulu lambat sikit. Pasal kita dapat info cepat. Ha, kita dapat info cepat. Itu kebaikan. Tapi keburukannya, tuan-tuan, dia juga boleh bersifat sebagai cabaran terhadap akidah, terhadap akhlak, terhadap syariat Islam. Ini yang membimbangkan kita yang perlu kepada pendedahan dan kebijaksanaan kita menggunakan benda-benda ni. Dia tak salah tapi bila kita salah guna macam dadah lah dia. Tak salah dia perubatan tapi bila disalah guna. Kan? Kita tengok pula dari segi perpaduan umat hancur dengan sebab media sosial bergaduh keluarga bergaduh sama-sama bangsa bergaduh tentu sekali sebab berita palsu yang disebarkan yang diambil kesempatan oleh orang-orang yang tak beriman yang tak takut kepada Allah nak dapat kepentingan dunia kan lalu disebarkan berita no, yang akan menyebabkan berlakunya apa nama ni perpecahan berlakunya permusuhan di kalangan umat Islam. Ini yang kita bimbang. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan, saudara-saudari sekalian, kita menjadi pengguna yang bijak. Dan kita harus memikirkan bagaimana untuk kita mengumpul kekuatan dalam diri umat Islam di zaman ini supaya bijak menghadapi cabaran-cabaran yang berada dekat dengan mereka yang berada di hujung jari mereka. Jadi saya rasa itulah <coughs> sepintas lalu uh, berhubung dengan tajuk yang kita nak cuba perbincangkan pada pada pagi ini. No, insya Allah. Wallahu a'lam. Terima kasih, Tuan Gusi. Terima kasih banyak kepada Ustaz Ruslan yang menceritakan sepintas lalu berkenaan dengan tajuk kita ancaman media masa terhadap akidah tuan-tuan saya pun tak tahu lagi lah. belum ni saya dok kawan juga dengan Ustaz Ruslan tak tahu kata dia suka tengok playboy tapi hari ni buat jana dia bocok ke rahsia tu tu no? kita baru tahu tapi tengok buat model sikit-sikit kot no? ha. Tuan, Tuan hadirin hadirat yang dikasihi sekalian. Nah. <tuh> yang dikatakan media sosial, ada orang kadang-kadang dia pakai pakai dia bukan tahu pun. Orang duk kata media sosial, media sosial ni menantang apa? Tak. Dia pakai pakai belah guna gitu ya. Sebab tu dia makna tak ada asas. Tak ada ilmu berkenaan dengan penggunaan media sosial ni. Dan kalau kita tengok saya tiba, sempat juga rujuk sikit yang dikatakan media sosial ni iaitu sebuah kumpulan aplikasi berasaskan internet ataupun online yang membangun atas dasar ideologi dan teknologi web 2.0 dan membolehkan uh, pertukaran dan penciptaan itu yang dikatakan sebagai media sosial hanya termasuklah yang disebut oleh Ustaz Ruslan tadi Facebooknya dengan MySpace-nya dengan Twitter-nya dengan game sosialnya dan macam-macam lagi nama-nama yang bersangkut pun dengan media media sosial dulu tuan-tuan kita ada media disebut sekarang lah tradisional tradisional dah nah perubatan pun ada perubatan moden perubatan tradisional opanya media pun ada perubatan ni media tradisional dulu-dulu ni surat khabar majalah TV radio apa tu agak yang agak susah yang berat yang memerlukan banyak tenaga memerlukan kos yang tinggi sekarang media moden sekarang Masya Allah antaranya Facebook Masya Allah Memang kalau kita tengok daripada kesan baik dan kesan buruk Yang diceritakan sedikit oleh Ustaz Rasulullah tadi Nampaknya hak baik itu Alhamdulillah ada banyak Tapi lebih banyak kepada kesan buruk dia lah manusia umat Islam mutaakhir ni dalam dalam majlis ilmu ke apa untuk mengaji hal-hal agama untuk mengukuhkan dada mengukuhkan keimanan dia dia tak mau duduk halah ke mengaji dia tak mau orang lah kalau ada kita buat majlis-majlis ilmu sama ada di surau kah di masjid kah di dewan kah di mana-mana tempat di tempat kita di jabatan kastam ni sendiri pun mungkin tak, ada-ada sajalah Kawan-kawan kita hak culah Hak kira nak cabut lari Senak perut lah Tak, bini nak beranak lah Tak, terlupa bawa macam -macam. uip lah Macam-macam Wip, no Dia main macam-macam Alasan Jadi uh, Kita terdedah kepada benda hak tak elok ni lah no? Dia tak boleh nak tapih Jadi tuan-tuan ayah anda saya lah Tuk guru saya Tuan, -tuan Berkenaan dengan apabila kita sebut tajuk kita ni Jadi apa perlu ada Ataupun kekuatan Yang mesti ada dalam menghadapi cabaran Media sosial kita pada apa? pada sekarang kita kini. Fa liyatafaddal mashkura. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ونصلي ونسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه Wa arinal batilan batila warzuqni istinabah Ya Allah tunjukkan yang benar dengan wajah kebenarannya Dan beri kekuatan kepada kami untuk mengikutinya Dan tunjukkan kejahatan dengan wajah kejahatannya Dan berilah kekuatan kepada kami untuk menjauhinya Yang berbahagia Datuk Pengarah Kastam Negeri Pulau Pinang Datuk Umat Pauziman Timbalan-timbalan Pengarah Kastam Pegawai, -pegawai Utama Kastam warga Kastam tetamu-tetamu, panel gandingan, Ustaz Zul Khibri dan juga uh, adinda saya Ustaz Roslan Cik Ros. Uh, saya uh, sudah sangat bersetuju dengan ulasan daripada moderator dan juga apa juga hujah yang disampaikan oleh adinda saya Ustaz Roslan Cik Ros tadi. Cuma kita kena berhati-hati dalam soal ini kerana dia menggoncang sesuatu yang menjadi akar umbi dalam kehidupan ya, sebab kita ini makhluk yang diciptaan dicipta oleh Allah jadi ada satu tali pengikat kita dengan pencipta kita iaitu akidah akidah ya akidah jadi kalau tercabut yang itu maka tak ada lagi lah uh, sifat kita sebagai hamba Allah sebab tu kita kena jaga akidah dan Uh, serangan yang datang kepada Islam ini selepas berjaya melumpuhkan budaya dia melumpuhkan ekonomi dia melumpuhkan akhlak dia lumpuhkan orang tua lumpuhkan orang muda apa lagi yang tinggal Lelah sekarang ni dia kata the ABC of our apa apa kita punya satu dua tiga kita punya sasaran sekarang serang akidah Islam sebab akhlak Islam dah tak ada Hmm? Kecuali kepada kita yang jauh daripada Mekah kita yang jauh daripada Madinah jauh daripada Kahirah ni akhlak kita jauh lebih baik daripada orang yang berada di uh, di di Mesir di Tunisia uh, di Algeria uh, dan sebagainya mungkin berkatnya kerana kita duduk jauh sebab dia tumpukan pada kubur dia dulu dan sekarang ni pelurunya bukan dengan peluru macam Uh, Amerika serang Afghanistan ataupun Amerika serang Baghdad, tapi peluru keduanya ialah peluru yang boleh masuk dalam poket kita dan kita melihat dia lebih kerap daripada kita uh, bertemu dengan Allah, Allah 17 rakaat aja. tapi whatsapp ni ya, kita sambil memandu pun kita tengok ya, kita tengok telegram, kita tengok instagram, kita tengok youtube i-tube, yang tiup aku, aku tiup bang, lah gitu lah ya terpakat <tuh>, tengok yang lah jadi kita tengok Allah 17 rekaat sehari semalam, kalaulah setiap satu rekaat tu satu minit artinya 17 minit ha, 17 minit kita jumpa dengan Allah kita sebut, kita bercakap dengan Allah tapi lebih daripada uh, 60 minit kita duduk baca apa yang ada dalam yang bernama uh, iPhone atau yang bernama iPad atau yang bernama macam-macam lah saya pun tak tahu sebut media ni sebenarnya kepada akidah Islam dia memang sosial sebutan aja bunyi sosial tak mau bagi ni tapi orang Melayu ni memang kalau kata sial tu memang tak elok lah memang tak elok ya? tapi dah orang putih kata macam tu kita ni pula pengguna yang paling setia keluar satu kalimah di London besok lusanya sampai ke Kuala Lumpur kita pengguna ya? banyak istilah-istilah yang dikemukakan oleh pendeta Zakba yang lebih murni dan suci misalnya kalau pelajaran ada sukatan pelajaran umur 6 tahun sukatannya banyak ni umur 12 tahun sukatannya banyak ni jadi kita gunakan sukatan nak sesuai dengan keperluan orang itu berdasarkan umur dia jadi sukatan dan ni dah dia panggil kurikulum pakat-pakat ha? Pakat -pakat kulum lah pakat-pakat ha? Pakat -pakat kulum lah ha? jadi jadi yang apa yang duduk rumah bertingkat-tingkat kondominium eh? uh, eh, sukatan pelajaran kurikulum hubungan suami isteri kondom adik-beradik ya ada eh? adik-beradik -adik itu tu pasal kita guna istilah orang kita tak mau guna dan mengapa kita cepat menggunakan istilah orang kerana media sosial dia sial sungguh dia sial sungguh kepada kita dan kalau kita lihat di Malaysia ni yang timbul istilah-istilah baru Misalnya LGTB Atau uh, Lesbian Gender Trans Biosexual ya? Ini adalah serangan baru Yang dibawa import daripada barat Masuk ke negara kita Kononnya Kalau kita sudah duduk Dan kita mengakui pentingnya wanita dalam kehidupan kita Buat apa kita nak susah-susah payah Nak menyekat Keinginan sesama lelaki, sesama perempuan, ya, kita bebaskan. Jadi bila kita bebaskan, tidak ada lagi institusi perkahwinan. Institusi perkahwinan dalam mana mana agama pun, perkahwinan itu disandarkan atas in the name of God. In the name of God. Sebab itu aku kawinkan di kau atas nama Allah dan bersyahadah kepada Allah. Sebab kita dua makhluk Allah yang dikawinkan atas nama Allah. Kalau dalam Islam. Dalam agama lain pun Dia akan sebut Tuhan dia Tempat sandarnya ikatan perkahwinan Untuk menghalalkan lelaki perempuan Menikmati seluruh keindahan jasad Dalam kasih sayang lelaki dan perempuan Dalam perkahwinan LGTB ini Satu uh, program Ataupun satu ideologi baru Untuk membuatkan manusia ini Bebas dan terongkai pada ikatan Akhidah Sebab akhidah kata Kena kahwin Mereka kata Tak perlu kahwin Ha, jadi Robert Mugabe Presiden uh, Zimbabwe kata <coughs> pasal Amerika di bawah Obama sama juga di Perancis telah menyatakan bahawa uh, transseksual gender perkahwinan ini mesti diterima oleh negara-negara yang berpahaman sekular macam mereka Zimbabwe kata, Robert Mugabe kata ok Mr. Obama kalau you enforce I nak luluskan juga apa um, apa, -apa kahwinan antara jenis okey mai kita kahwin dua aku suami hang bini tu robot mugabe kata ha, robot mugabe kata hitam sama hitam lah dua orang tu ya asalnya Afrika lah ya robot mugabe kata tak apa aku kahwin dengan hang ya? hang jadi bini aku jadi jadi suami hang tahu apa hang nak kena <laughs> Jadi di, di Malaysia ni pun trend ini sedang membiak sedang membiak dan mempercepatkan pembiakan itu adalah dibantu oleh media masa ini ya, media masa atau media sosial ini yang betul-betul bawa sial kepada kita ya. sama juga bila anda tuan-tuan dengar faham Islam liberalisme hmm, Islam liberal Islam liberal Memang dalam Islam dia tak mengharamkan apa lelaki Islam berkahwin dengan Wanita bukan Islam Asalkan mereka ahli kitab Kemudian mereka Apalagi kalau lebih mulia mereka Tukar kepada Islam Atau menganut Islam Tetapi bukan pilihan pertama Itu pilihan yang keberapa Yang lebih baik adalah Lelaki beriman untuk perempuan beriman ha? Lelaki akhlak mulia Untuk perempuan yang akhlak mulia Pasti kita fikir generasi esok Generasi yang tumbuh di bawah naungan baja daripada akidah Islam yang baik. Tapi bila mereka timbulkan liberalisme, Islam liberal, Islam yang ambil hak boleh saja, hak tak boleh tak mau. Tidak ada ayat don langsung dalam Jangan bagi ada ayat don langsung dalam Islam Dan di Malaysia ini um, Mengikut apa satu satu apa dia sebutkan Komango the commissions of NGO NT apa semua ni yang yang, yang bawa kes Malaysia ke Switzerland baru-baru ni mereka telah uh, meletakkan Malaysia dalam senarai object of attack atau sasaran serangan daripada kumpulan barat kononnya Malaysia tidak mengamalkan dasar freedom atau dasar kebebasan jadi jadi tuan-tuan bila dia sampai orang kata apa kalau kita terim pokok pokok tu tumbuh elok balik ha? pokok tu tumbuh elok balik mau tak mau kalau nak runtuhkan pokok tu panggil traktor korek pedaka angkat naik baru pokok tu mati ertinya nak menafikan Islam seseorang tu kalau kita tak serang gini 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 ya esok Ustaz Roslan Cik Ruh pergi ceramah orang pergi dengar jadi Islam balik Alhamdulillah Besok dengar Ustaz Azhar Idrus pula ceramah jadi Islam. Ustaz Zulkhairi pula Zul pula bagi kuliah khutbah Jumaat, insya-Allah kembali balik Islam. Dia kata tak boleh. Yang ni kita kena panggil berdosa, tolak dan nak tolak ni tolak. Mana? Tolak cungki sampai naik akar dia sekali. Bila pokok tu tumbang, insya-Allah akan matilah dan hilanglah sejarah dia. Dan umat Islam sekarang sedang berhadapan dengan itu. Selepas serangan daripada kiri kanan atas bawah telah berjaya maka serang ya 14 Februari istiharkan sebagai hari Valentine hmm, hari kasih sayang hantar bunga tak kira lah hantar bunga tak kira lah ya? I love you dan sebagainya banyak juga yang malam itu menyerahkan kasihnya sampai ke body-bodinya pun diserahkan ya? pasal apa? eko dunia Hari Valentine. Ya, Hari Valentine. Kemudian kita lihat bahawa uh, tak cukup dengan itu. Hari Valentine telah berjaya memasuki ruang fikiran umat Islam. Dan kita berjaya mengikut sukatan barat mereka berjaya. Mereka pindah kepada yang kedua. Yang kedua berde? Ideologi supaya umat Islam hanya menganggap bahawa Islam ini hanyalah agama ibadat dan agama-agama yang tertentu pada upacara tertentu dan uh, apa masa tertentu. Uh, awal Muharram ada agama. Maulud Nabi ada agama. Majlis orang mati ada agama. Nak menikah hari menikah. Sat hak melepok atas masjid tu ada agama. Lepas pada tu joget lambak pun boleh dah. Tak ada masalah. Ada orang pula pergi berlakon menikah akad nikah di depan Kaabah balik mai buat kunuri di Malaysia ni tudung haram tak pakai ini, ini satu bentuk yang telah menggambarkan bahawa kita macam mana pun kena bawa umat Islam ini kalau tak boleh cabut pada akidah dia, kita kena tinggalkan Islam ini sebagai agama macam agama-agama lain agama-agama lain tu dia tidak aktif, dia tidak dinamik dia, luasnya Ruang agama itu tidak masuk dalam ekonomi, tidak masuk dalam pendidikan, tidak masuk dalam perbandaran, tidak masuk dalam kastam, tidak masuk dalam polis. Tapi Islam ni nampak ni dah masuk dalam kastam. Contohnya hari ni ada forum hari Wah Islam. Ya? Dah masuk dalam polis, dah masuk dalam pejabat perdana menteri. Ya? Ini bahaya, ini bahaya. Kita nak tinggal Islam ini diterima dalam masjid, dalam surau, hari mati, hari nikah, dan upacara-upacara yang sokor official dan rasmi. Itu saja tinggal. Jadi ini bertentangan dengan akidah sebab akidah ini kita sebab kita kata Allah dan Islam itu ada setiap ruang dan setiap saat dan setiap lapangan kehidupan. Ini akidah kita kata begitu. Akidah kita Allah ada pada setiap ruang dan setiap saat Islam itu wujud pada setiap ruang dan setiap saat Mana ada satu ruang dan satu ketika yang tak ada Islam kita pakai pakaian, tanya orang perempuan, pegawai pegawai kastam, staf kastam perempuan, Kenapa pakai tudung? Karena saya sebagai Islam, Allah suruh saya tutup aurat. Jawapannya direct tu akidah. Ya? Direct tu akidah. Yang ini yang Westminster, New York, Sydney, tengok tak senang ni. Eh. Dia eh, tak senang sebab islamisasi kita sudah masuk menyerap dan sekarang ni nak menanggalkan keislaman itu supaya hilang rasa hilang taste kepada Islam maka dia masuk. Maka dia masuk. Dia masuk dalam apa kata pengantara baansaan sexual. Pengantara internalizations of sex. Dia masuk. Lah ni tentu nak tengok seks. Tentu buka lah apa menatang dia channel apakah apa bahan dia dalam dalam buka-buka hari ni ni adalah ya macam-macam dari situ dan sangat menakutkan bila seorang guru disiplin memberitahu dalam tes rambang dia dalam 40 orang pelajar 27 pelajar sekolah menengah tingkatan 3 sudah pernah melayari website-website lucah dia bukan tengok saja tu tuan-tuan. Diikuti dengan eksperimen segera. Hmm, eksperimen segera. Apalagi kalau yang melihat itu anak-anak perempuan kerana kita tahu anak perempuan tempoh cepat balirnya dia datang lebih awal daripada anak laki-laki. Anak lelaki 15 Anak perempuan selalunya antara 12 ke atas atau 9 tahun pun ada. Ya? Jadi Keadaan-keadaan ini mendedahkan bahaya yang cukup hebat dan sampailah hajat mereka bahawa kalau kita nak uh, goyangkan pokok Islam ini maka ada beberapa kaedah dan kaedah serangan yang paling lembut, berkesan, merentasi semua umur dan boleh masuk dalam semua bidang ialah inilah dia media sosial, ha? media sosial sebab media ini seteru yang ada dalam poket ya? media ini boleh mempengaruhi pemikiran kita waktu semayang kawan tu juga kata, -kata apa macam, aa, kata kastam seorang kerja di Penang aa, isteri dia custom juga kerja di Melaka ha? ya, main mainlah, main lah main, main whatsapp bang, melan jumaat lah bang tak balik bagi GST kah? Ha? Nanti abang pun jawab tak apa minggu depan GST dengan cukai sekali bayar. Ya. Jadi dia angkat Allahu akbar. Tu tak apalah hubungan suami isteri tak ada masalah. Gunakan kalimah apa pun tak apa. Tapi ni kita dapat ya. Buka uh, WhatsApp, buka Telegram, buka Instagram. Dia bubuh gambar comel-comel tu dah malam Jumaat pula dah. Dia bubuh gambar Amtina comel ke main. Ya. Ha kita duk cari dulu tak jumpa. Ha? Huh? Comel sungguh. Perempuan tu kata Allah malam Jumaat pula dah letih minggu sudah tak sudah lagi. Ha. Hmm. Jadi sekarang ni tuan-tuan nampaknya inilah dia satu proses untuk melonggarkan keyakinan umat Islam terhadap cantiknya Islam, terhadap sempurnanya Islam, terhadap kuatnya peribadi manusia yang mempunyai jiwa Islam iaitu memberikan produk-produk baru dalam alat yang bernama IT information technology dan kebetulan pula dengan falsafah barat yang tidak pernah damai dengan Islam seperti ayat yang dibacakan oleh Ustaz Ruslan tadi walan tardaan kal yahud nasara itu maka sekarang ni barat sudah ekonomi dah mereka kuasai daripada Aramco sampai kepada manakah mereka dah kuasai tidak ada harga minyak yang tak ditentukan oleh New York Tidak ada harga emas yang tak ditentukan oleh London eh? Tidak ada harga pasaran gula yang tidak ditentukan oleh Hong Kong Dan sebagainya Mereka dah kuasai Politik pun mereka kuasai Cuma very selective Untuk mana-mana uh, negara yang yes man kepada mereka Mereka tak kacau eh? Walaupun monarchy system tapi negara-negara lain seperti Burma, seperti Malaysia, kalau kita tak buat sistem demokrasi, maka kita dah kentam habis-habisan. Mereka kuasai ekonomi, mereka kuasai politik. Sekarang ini, yang mereka takut, emergence of Islam. Kebangkitan semula Islam. Because of, kalau mereka terim, pelan-pelan, akak masih hidup dalam tanah, Islam naik balik. Dan mereka tak pernah jangka, bahawa sebegitu kuat power kuasa mereka di Iran tumbang kerana kuasa Islam walaupun uh, Ustaz Roslan sebut Syiah saya memang tak suka kat Syiah ya kita tak tuduh kata Syiah ni kafir tapi kita dah damai dengan sistem ahli sunnah wal jamaah ha, dia nak buat dia nak buat Syiah dia pi buatlah di Iran siapa pun tak kacau dia ha, itu masak yang mereka establish kita tak kata dia dia kafir ya tapi kita dah establish Tak ada siapa pun kacau kita Semua orang hormat Semua orang jadi disiplin yang baik Kita hidup bersatu berpadu dalam sunnah wa jamaah Why you syiah nak timbul buat pada sini Hang balik buat tempat hang ya? Jadi kita sekarang ni tuan-tuan Yang nampaknya mereka duk kata Lagi kita duk main trim lagu tu tak korek Sampai perdu dia terbungkas keluar Lagi bahaya Islam di masa depan Apa lagi bila mereka melihat Huh? The increasing number of be a Muslim in America, day by day, month to month, in year to years, are increasing. Huh? Are increasing. Walaupun hari-hari media mereka mengatakan buruknya Islam, bakar Al-Quran dan sebagainya, tetapi the numbers of American become a Muslim almost every day, naik. Sama di England. Sama di England. Saya baru balik pada London saya tahu. Ya, laporannya sangat promising dan mereka nampak bahawa tunas-tunas ini sedang tumbuh. Mereka nak tunas ini tumbuh dalam modern Islamik yang ada sifat-sifat orang Islam luaran jangan ada sifat-sifat Islam dalaman iaitu memecahkan mereka daripada kubu akidah. Dan sebab itu tuan-tuan kita dengan akidah ni jangan sampai orang kata ni tu yang kadang-kadang saya tak suka orang kata ni nak pi kita nak buat majlis apa? Buat ceramah agama. Jangan nak sebut ceramah agama. Sebut ceramah hal ehwal Islam. Agama boleh tak agama apa pun. Tapi ceramah agama. Esok orang nak pergi bubuh tu malam tu oleh Syekh Ilyas Zakaria. Dia pergi bubuh tu ceramah agama bubuh, depan agama tu Hindu. Ha ambil pada muka. Bubuh gunakan kalimah yang asalnya daripada Islam. Dan orang Islam Jangan bagi ruang dan peluang Untuk orang lain uh, Menghina umat Islam Misalnya Ada beberapa istilah dalam Islam Memang jangan diterjemah Kerana kalimah-kalimah itu Adalah kalimah daripada Allah Misalnya Masjid Tak perlu terjemah kepada mosque Masjid is masjid Even you talking in English Masjid is masjid Semua orang faham Haa huh? Semua orang faham. Takkan nak kota baru nak terjemah ke Newcastle kot. Kota baru. Kota baru is kota baru lah. Ha? Al-Quran. Takkan nak terjemah the holy doctrine. Ha? Tak boleh. Kita jangan beri laluan. Dan kita ni bahaya yang jahatnya orang kita ni. Yang orang-orang kita ni. Yang telur separuh masa ni. Yang tak mengaji agama Islam daripada A, A Alif Bata, ABC ni. Dia mudah terdedah Dia pakai paham logik Dan paham logik inilah senjata yang utama dan mereka bersembunyi di sebalik hiburan, di sebalik makanan, di sebalik fashion, di sebalik sukan, akhirnya di sebalik seks, di sebalik judi, di sebalik arak. Dan akhirnya baru mereka menggunakan button terakhir mereka iaitu serang Baghdad, serang Kabul, serang Tunis, serang Yemen. Tapi Al-Quran dah kata buat-buat ni bila Allah kata jangan buat kerosakan qalu innama nahnu muslihun dah eh kami tak buat jahat kami buat baik kami buat baik dan kejahatan ini tuan-tuan menyebabkan anak muda kita telah meletakkan media ini sebagai imam dalam kehidupan mereka dalam tuan-tuan tidur dengan suami perempuan atau kita tidur dengan isteri kita anak kita pun sedang melayari sesuatu yang kita bersama suami isteri lakukan pasal apa? mula dia buka tengok oh dia kata tu dia pijik mata tak tak pelik kacau tuan tuan hmm? mana ada lagi sekarang ni taste of perasaan keislaman kita makin hari makin longgar semua ini kejayaan akibat daripada peluru yang sudah masuk ke dalam poket peluru yang mendapat masa yang paling banyak daripada umat Islam peluru yang ada di tangan suami ada di tangan isteri ada di tangan pemimpin ada di tangan peniaga ada di tangan ahli politik ada di tangan semua dan ini kita kena jaga dan tidak ada kekuatan yang boleh melainkan jangan putuskan sujud kita dengan Allah Subhanahu wa taala dua kayakan diri kita dengan al-Quran dan hadis yang boleh memberi kita maklumat ataupun ilmu untuk mempertahankan diri yang ketiga dekati diri kita dengan para alim ulama iaitu bank yang membekalkan kita dengan motivasi untuk menapis mana yang Islam mana yang tidak dan yang keempat kita sendiri amalkan sifat-sifat hidup Islam yang terbaik bagi menghalang virus atau kuman-kuman ini menyerang kita dari dalam. Jadi saya rasa itu saja ulasan saya pada soalan yang dikemukakan oleh uh, Ustaz Khibri tadi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, LPn kita yang kedua, Datuk uh, Ustaz Haji Ilyas Zakaria. Tuan, -tuan muslimin muslimat yang dikasih sekalian kita tengok tokoh pendakwah dia ulah Masya Allah daripada dalam Dewan ni dibawa pergi sampai ke London dibawa pergi sampai ke Iraq maknanya dia pusing seluruh dunia belah kali patah balik main Dewan kita itu yang kata kemahnya tuan-tuan para jemaah sekalian kemahnya Facebook tadi tu tak Ilmu tu daripada Facebook juga apa? Nah, daripada Twitter juga, Instagram juga, dah. Tuan, tuan hadirin hadirat yang dikasih sekalian, nampak sangat apa daripada apa yang disebut oleh uh, Ustaz Elias Zakaria. Tuan, tuan bahayanya media sosial ni. Kalau kita tidak ada pemangkin kalau kita tidak ada asas agama ilmu ilmu agama kekuatan dalaman kita keimanan kita ataupun tali yang disebut oleh Ustaz Ilyas tadi last kali tali aqidah no? tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu Tuan, -tuan hadirin hadirat sekalian jadi jam sudah rasanya pukul 12 dah rasanya lah kita nak percepat sikit lah untuk round yang kedua ni insyaAllah seorang sikit lagi dah no <tuh> saya nak tuju kepada Ustaz Ruslan jadi apabila Ustaz Ruslan mula-mula tadi duk cerita tentang angkidah Ustaz Alias sekarang kita cerita, cerita tentang akidah juga. Jadi benda-benda ini dikira sebagai asas Pemangkin Ataupun boleh benda yang boleh kontrol uh, Untuk kita sebagai orang Islam Nak menggunakan Tak guna berasa macam dunia sekarang Tak boleh nak buang terus Tak boleh Macam Ustaz Datuk kita sebut tadi Pokok tu nak kena dibuang akak dia terus Baru boleh terbalik pokok tu Masalahnya kita lah ni Nak awet muda Nak berawet muda Mereka kata kena makan pucuk Ulam sebagai ulam Bagi awet muda Jadi nak buang tu pokok tu nak cabut Sayang ke pucuk dia tu Hak pucuk hak boleh buat ulam tu Hak batang tak boleh nak rekah Hak tu yang bahaya kita Tapi hak pucuk dia pun nak pedagah juga Nak guna juga sikit kebaikan Tapi apabila nak guna juga saya rasa kita perlu ada apa nama pemangkin pemangkin dia jadi saya terus nak kepada Ustaz Ruslan ahli panel kita jadi apabila sebut tentang pemangkin apakah saranan saranan yang perlu ada kepada kita sebagai umat Islam dalam kita nak gunakan secara betul ialah media sosial ni nah insyaallah fal yatafaddal mashkurah Terima kasih Haji Zulkibri Tuan-tuan Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah sekalian Banyak kalau kita tengok dalam hadis-hadis Nabi SAW baginda sering menyarankan kepada kita untuk menjadi umat yang selamat umat yang istiqamah dengan iman dan Islam akhir hari. Antaranya pernah Rasulullah bagi tahu kepada sahabat bahwasanya kata Nabi saya ti ala ummati zamanun takhluqu sunnati fihi kama yakhluqu saubu ala al-abdan akan datang satu zaman ke atas umat-umat aku pada zaman itu sunnah aku akan menjadi lusuh Sebagaimana lusuhnya pakaian yang dipakai di tubuh badan manusia Tuan-tuan Rasulullah sebut begitu maknanya saya tertarik dengan Datuk Ilyas sebut tadi Proses untuk melusuhkan Islam ini Cukup berkesan melalui media sosial kita tengok lusuh habis dah kita sebut tadi soal akhlak lusuh syariat pun. Saya biasa semayang di Jordan kalau tak silap saya. Waktu tu apa nama handphone ni baru mula. Baru ada, baru-baru masuk. Lama 10 tahun lebih dah. Ini yang zuhur saya Habis sembayang Duk belakang Satu orang Arab ni masuk Sembayang Kan tengah-tengah sembayang Handphone dia bunyi Dia tak off Saya nak tengok dia nak buat lagu mana Eh hey, relax je Dia, dia seluk poket Ana salli kalim ba'lin Dia pun. Lepas tu dia boleh Aku sembayang Saat Se lagi lepas ni Panggil lain ni dia jawab telefon tengah semayang. Lingkup. Tuan-tuan. No? Lusuh habis Islam. Macam baju yang kita pakai, kan? Dia akan jadi lagu tu. Baju ni kita pakai, baju kalau custom ni, Sahibul custom ni tahalamohilah. No? Ha, kalau baju wang kalian, wang no? kalian bulan pakai dia naik, lusuh kita pun buang. No? Agama kita akan sampai zaman yang macam ni dengan sebab-sebab yang tertentu lah antara yang disebut panjang oleh Datuk Iliah tadi habis hambar Islam ini tuan, -tuan. dan waktu ini timbul banyak watahdusul bid'ah ah", timbul banyak benda-benda baru ciptaan manusia yang dipromosikan melalui media sosial dan sebagainya tuan -tuan, dia jadi meliau macam mana tu dia jadi merapu jadi macam kahwin tengok kenuri kahwin no. Dia bukan bayar Senang ha. Senang Adinu yusrun Agama ni mudah kan. Ada Ijab, kabul, mas kahwin Selesai Saksi, wali Biar korang tu lah Kan Hari ni jadi susah tengok Sebab pengaruh media sosial Kan. Yang terbaru ni pula ahli keluarga, baju kena sedondon semua. Ha ah, dia tambah. Kan? Nampak dia jadi budaya namanya. Lepas tu pula ai eh, kena makan pula meja pengantin pula kena buat khas macam-macam. No. Dulu takat tanda buah betik ya saya lihatlah kata tanda rumah kenuri pi ambil buah betik tak pasal-pasal betik tu kena cucuk Tanda rumah kenuri Tuan-tuan sekalian Dia jadi lusuh Islam hak sebenar Dia kuih hilang Kuih hilang Yang ni yang kita takut Dia main benda-benda Cara tak kira lah apa juga Dalam aspek kehidupan kita Rumah tangga Pekerjaan kita Sosial kita ha. Sehingga Rasulullah Gambarkan Berkesannya Da'iyah Bida'ah manusia ini Sampai ke peringkat mana Famanit ittaba'a sunnati yawma izin sara ghadiban wa baqiya wahidan au kama kal. siapa yang nak pegang kepada Islam yang sebenar sunnah nabi dia akan dipandang pelik dan tinggailah dia seorang diri nampak pelik hari ni kalau tak pakai handphone leceh Siapa tak ada WhatsApp, tak ada Facebook, oh koman layu ketinggalan zaman. No. Ah. Ha, tuan, tuan, dia jadi nampak lagu pelik tu. Nampak. Wa manittaba'a bid'atannas kan. Wajada khamsina sahiban au aksar. Siapa yang ikut benda-benda ciptaan manusia ni, dah Islam lusuh kan. Timbui benda cara-cara kehidupan baru Ikut hak ni dia dapat 50 orang kawan lebih Itu nisbah dia Yang pegang dengan Islam yang sebenar seorang Yang meliau 50 orang Nisbah lah Tuan-tuan Tapi tak apa Yang ni yang saya nak abang ni Rasulullah sarangkat angkat kita Bila Nabi cerita keadaan zaman lagu ni Seorang sahabat tanya hal ahadun afdalu minna ya rasulullah adakah pada waktu itu akan ada seseorang yang lebih afdal daripada kami lebih afdal ni makna lebih hebatlah daripada kami ni yang duduk bersama-sama dengan engkau ya rasulullah hebat iman dia hebat islam dia saya rasa lah sahabat-sahabat dia kata Tak ada lah Mana nak cari nu, Orang yang boleh dapat kualiti Iman dan Islam yang hebat zaman tu Teruk Tiba-tiba Nabi kata Qala na'am Ya ada ha, Ini yang kita nak mudah-mudahan Semua anggota kastam ni Akan berada di tempat ini Lalu dia bertanya Nabi Eh boleh ada macam mana Faya raunaka ya Rasulullah Dia bertanya Ya Rasulullah adakah mereka zaman tu Melihat engkau ya Rasulullah Macam kami hari ni Rasulullah boleh tegur boleh pimpin Hidup zaman Nabi Nabi kata lah tidak Aku dah tak ada zaman tu Dia bertanya lagi Hal yanzilu alaihimul al wahyu Adakah turun ke atas mereka wahyu macam mana sahabat dulu Apa yang tak betul menjadi asbabun menuzulkan Turun ayat pun betul Nabi kata lah Tak turun lah Macam tu turun lah Tapi akan ada orang Yang lebih hebat daripada sahabat Walaupun cabaran hebat depan dia Dia pun tanya Nabi Kaifa yakunu fizalika zaman Macam mana keadaan mereka duduk zaman tu? Lalu Nabi kata, keadaan mereka zaman tu kadu di fil khali, Sebagaimana ulat di dalam kepompong dia. Ulat. Kan? Senang. Cerita kita tengok kadang-kadang tepi jalan ada pokok pisang kan. Bergulung Kan? Dia duduk di tengah-tengah, di tepi lebuh raya. Dia tercemar dengan jerubu, dengan habuk, dengan apa. Semua pakat duduk cemar dia. Ya. Tapi bila kita buka dia, dia tetap putih bersih. Tuan-tuan, identiti dia tak tercemar. Walaupun dia duduk di tengah-tengah pencemaran. Nabi nak abang apa? <tuh> Umat yang akan selamat di zaman yang cabaran kiri kanan dia, orang yang boleh mempertahankan identiti dia, akidah dia, Islam dia, lah apa, apa pun, dia tidak terpengaruh. Dia tengoklah apa, -apa pun, internet ke whatsapp ke apa ke twitter apa ke maklumat apa pun dia tetap selamat identiti dia sebagai hamba yang kan illa liya'budun tadi dia tak mudah terpengaruh no ayang ni dah yang kita harap kekuatan nak lari tak boleh daripada benda-benda ni cuma jangan kita jadi umat yang mudah terpengaruh nah ha, satu Kemudian Nabi kata, dia bertanya lagi kaifa ya'ishuna fi zalika zaman bagaimana pula mereka hidup pada zaman itu ya Rasulullah Lalu Nabi kata mereka hidup zaman itu hati mereka kalmil hi fil ma sebagaimana garam di dalam air Apa maksud tuan-tuan tengok ayat ni dia tawang. Kan gelas ni tawar kita letak sebuku garam. Lama-lama garam ni dia meresap masin dia sikit-sikit dalam ayam. Akhirnya ayam yang tadinya tawak berubah menjadi masin. Tuan-tuan, maknanya hati mereka hidup. Kan? Dengar apa nama bang, nasihat agama, panduan agama terus masuk dalam hati dia dan terus merubah dia. Ha, ni kita harap ni yang custom duk buat kuliah. Ha, kita harap hati-hati yang menerima peringatan agama ni kan jadi macam garam dalam bayang. Baru kita boleh selamat daripada cabaran yang duk ada ni. Kalau tak dengar aja. Seronok Ustaz Zul Kibri duk mengajar. Allah dia keloloh lah. Eh, seronok tak mengantuk. Dia kata apa? Tak tahu. Ha, tak syok lah. No? Dia tak seronok. Kita mengaji tuan-tuan dan puan-puan sekalian pastikan menyentuh hati dan meroboh kita. Macam sahabat Nabi seorang sahabat Nabi Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid ni tiap kali dia dengar Nabi bagi nasihat dia akan pastikan menyentuh hati dia. Satu hari dia tak rasa apa selalu menangis lah apa. Hari tu tak. Lepas-lepas Rasulullah sampaikan tazkirah dia. Dia pergi dekat Nabi Dia kata Ashku ilaika ya Rasulullah Qaswata <coughs> qalbi Aku nak mengadu pada engkau ya Rasulullah Pasal apa hati aku hari ini keras Tak rasa apa dengan peringatan yang engkau sampaikan Tuan-tuan ni kita kalau mengaji sampai peringkat ni Baru selamat Tapi kalau main mengaji ada kuliah Masuk-masuk dia duduk tengok tiga muka Tiga muka Mula-mula tengok muka ustaz. No? Huh? Ha, ustaz Ilyas ni eh dari dulu pela, tak tua nampak walaupun rambut putih. Rambut putih. Tengok tengok. Tama tengok dalam televisyen nampak cerah sikit, nampak ni buat gelap Ha. Tu jam Pertama Kan? Sejam lebih dah tak berhenti lagi dia tengok muka yang kedua. Muka jam rakaat ke tengah dah tak nampak lagu nak berhenti lagi aku kerat waya baru tahu sampai 2 jam tak berhenti lagi dia tengok muka yang ketiga muka pintu nah. kalau mengaji lagu ni tuan-tuan dia tak boleh menghidupkan hati ni dua Nabi Habak kita nak selamat jadi umat yang hebat bahkan lebih daripada sahabat yang ketiga sahabat tanya kaifa yahfazuna dinahum Bagaimana mereka menjaga agama mereka? Nabi kata dia perjaga agama mereka zaman tu kal jamri fil Pegang macam mana genggam bara api yang panas. Ha, kan kita nak bagi tak mau padam. Kalau lepas padam, kena pegang. Pegang dok kipas dia, panas, panas panas lah asalkan dia tak padam. Kalau sampai peringkat ni sikap mereka, pegangan mereka pada agama, mereka akan selamat daripada hidup yang mencabar bahkan lebih hebat daripada sahabat dulu ini yang kita nak tuan-tuan yang kita bimbang hari inilah lah ni cabaran banyak dengan apa internet IT apa semua mengaji tak mau ha sampai paksa baru nak mengaji kalau saya saja nak pergi masjid tak ada ni masyarakat kita hari ni saya biasa singgah satu masjid tengok kesian tok guru hadap mengajar hmm. Tok Guru mengajak tu lah. Dia mengajak apa nama kitab Aqidatun Najin. Kitab Aqidah. Hei kitab ni tuan-tuan bukan senang nak baca kena mentelah dulu. Kalau macam buku ni macam kami duk bawa iPad dan ni tak apalah. Ni kita bahasa dia pun klasik. Bumi bawa mim. Kan? Bagi kawan-kawan custom kita baca habis. You kan? Know? ha, Ada satu orang Balik mengaji baru setahun lu, Luar negara Balik pergi masjid Pabuh dengan jubah serban bah. tu imam heret Pita atas meja kuliah ya. Musim tu musim apa Isra' Mi'arat Bagi kitab Kifayatul Muhtaj Kitab Jawi lama dululah Mi'arat dia pun tak baca lekeh nampak lekeh serban merah kemas kemain nak baca lagu tak Lepi, gagah juga. Dia pun baca. Nabi naik beruk sampai bom Mekah. Dia nak bagi sedap tambah sikit lagi. Lalu meletuplah ia. Wahai kitab tu kata Nabi naik borak sampai bumi Mekah. Ha kan. Jadi bukan ya. Eh? Nak kena mentala'ah dulu. Tiba-tiba main-main Anak murid ada 10 orang. Kan? Dia duduk berhati Tengok sepuluh orang Habis bayang pergi tanya Mereka di luar Orang Islam kat ni ada berapa orang Mereka kata ikut dalam daftar mengundi pilihan raya Kan Mengundi Islam tu ada sepuluh ribu Sepuluh ribu orang Yang main masjid ni yang main mengaji sepuluh orang Tuan-tuan macam mana keadaan umat ni Ustaz Ilyas sebut tadi dah kan mereka serang segala-galanya kita kekuatan tak ada 10 orang ni dia dah lah 10 orang lah ni saya tambah lah dah 10 orang 5 orang kira-kira bangkit keluar bangkit keluar kencin tak puas had tu memang kaji tinggal 5 dah lah tinggal 5 3 api lena pulak ha. orang tanya Matlong ni awak dah main masjid lena dia kata awak kan? duk main hmm, dia kata cemui duk rumah Mengasuh cucu main masjid relax relax Tinggal dua orang. Dua orang ni duk angguk, ustaz dia. Habis habis masuk allah tanya dua orang ni nak berhenti dah. Faham dah apa hak saya baca ni? Dua-dua ni pekak duk jegi kat ustaz tu. Tak ni pun penek seriau, aku tak kena tak mana. No. Tanya lagi faham dah? Jegi lagi. Rupanya tuan-tuan, dua orang hak tak lena ni pekak kalau lagu ni budaya kita tu, kita tak mampu hadapi cabaran no yang begitu halus yang begitu detail no dirancang oleh Yahudi dan Nasara untuk kan melenyapkan dan melemahkan umat Islam. Jadi mudah-mudahan kita kan, kena ada kekuatan dalam diri kita no waktu Nabi tuan-tuan sebelum hijrah nak jumpa macam-macam. Jadi umat yang berjaya kan 13 tahun baru di Allah perintahkan hijrah. 13 tahun duk kisah soal memperkasakan akidah. Ini asas jati diri umat yang beriman yang akan mampu menghadapi cabaran no? sepanjang zaman. Ah, wallahu alam. Sekian dulu Ustaz. Zul. Terima kasih. Tak terhingga kepada Ustaz Ruslan. Uh... Dia cerita banyak juga agak kita tu. Tuan-tuan tengok nak muka muka yang nombor berapa dah ni. Ustaz Zulan sebut ada tiga muka tadi. Dah, mula-mula tengok muka kami. Dan tiga orang ni. Tu Ilyas, Ustaz Ruslan, Ustaz Zul. Tapi hak paling segak Ustaz Zul lah. Dah, muka dia. No, apa tu muka jam. Tengok juga tu muka jam dan saya pun memang duk tengok muka jam ni. Ustaz Rasulullah ni kalau bagi kat dia mikrofon ni Allah Sapa macam kita nak pergi kerat waya Kita sendiri pun berasa nak kerat waya Tambah hak orang tu Hak mereka lain ni lagi sakat nak kerat waya Tu yang kita tengok hak yang Kadang-kadang masjid ada masjid yang Duk elok-elok azan tiba-tiba subuh kali tu tak ada Duk bilai jenuh jerit tak bunyi seorang punya panggil PA system punya apa orang ejen eh, technical dia apa semua juruteknik kau mai 3 14 orang tak boleh jadi elok depa kata kena bom ke apa ni rupanya tuan-tuan hmm, depa pikrat atas dah oh, ya ada kes begitu rupa di Pulau Pinang pun ada tuan-tuan para jemaah sekalian insya-Allah nah ya, kita sekarang berada di jam mana jam tu dah Ah, kira jam ni lah dah kira, hampir dua belas setengah lah no? insyaAllah saya teringat tuan -tuan, satu fakta <coughs> berkenaan dengan anak luar nikah ni bidang saya jugalah duduk bagi menikah Dah boleh katakan tiap-tiap bulan yang saya duduk bagi menikah tu anak-anak darah, janda tuk-tuk semua dah adalah tiap-tiap bulan tu mesti ada menikah yang sudah mengandung. Dan ada yang kita bagi menikah dah beranak dah. Baru depa nak menikah. Zaman lah. Dan jadi apabila saya jumpa satu satu angka mengatakan anak luar nikah ataupun anak tidak sah taraf ni didaftarkan di jabatan pendaftaran negara nak buh nama lebih kurang Tujuh belah minit seorang no. Tujuh belah minit seorang Yang didaftarkan di Jabatan Pendaftaran Negara Anak, anak luar nikah Nak abang kata kalau satu jam berapa banyak Kalau 24 jam Boleh kata sehari Lebih kurang tengah 200 orang Anak luar nikah Yang didaftarkan di Jabatan Pendaftaran Negara Seluruh Malaysia kita 24 jam lebih daripada 150 orang maknanya hasil daripada apa ni mungkin daripada sek lah daripada sek dan sek mana mai pula akak dia punca dia kita duk nampak macam Ustaz Ilyah kata tadi Ustaz Ruslan sebut tadi benda ni mai daripada media media sosial jadi kita saya nak teruslah kepada Datuk Elias. Nah. No? hak sebagai nak minta nak minta pesan ya, sebagai ayah anda sebagai orang yang nak orang tua tadi ustaz dah baru, baru puji ya nampak muda tapi hebat orang tua pula jadi kosong pula tak kena orang tu nak bang kata ayah anda ayah anda sebagai ayah anda kami dan dalam ilmu tuan, -tuan para jemaah sekalian minta ustaz Alias bagi pesan sikitlah wasiat sikit kat kami apa perlu kami buat anak-anak muda umat Islam sekarang antaranya remaja-remaja retua pun serupa kalau tidak tak ada lah Ustaz Ulan sebut tadi itu timbalan mengarah ke apa ya tu tangga tadi ke Facebook ke WhatsApp dan macam orang retua remaja tak kira minta-minta tolong ada uh, ustaz datuk alias tolong pesan apa-apa yang patut kami buat dalam dalam menghadapi ancaman media sosial ni fadil Patal. Terima kasih uh, moderator Ustaz Zul Khibri yang menghidupkan uh, forum kita Terima kasih kepada Ustaz Ruslan Tentunya terima kasih kepada Datuk Pengarah dan semua warga Kastam Yang masih setia walaupun mungkin ada lagu keroncong dah Bunyi dah laput dah <tik> Tapi kita sabar sekejap lah insyaAllah Tuan-tuan uh, uh, Kita pertama kita mesti sedar dan kita insaf kita akui bahawa kita adalah insan yang dimuliakan Allah dengan Islam. Nah nahnu qaumun azzan Allah bil Islam. Kita ni suatu bangsa, suatu kaum yang kalau hanya atas kaum saja kita tak pergi ke mana. Kita menjadi mulia kerana kita dimuliakan oleh Allah dengan Islamnya kita. Dan Islam ni berteraskan, bertunjangkan, bertumangkan berpaksikan kepada akidah kalau tercabut akidah atau hilang kemanisan akidah hilang kebanggaan kita terhadap akidah maka hilanglah Islam kita lemahlah kita cuma kita main seperti kata Ustaz Ruslan tadi jangan anti ilmu kita pencen kerja umur 50 60 lah sekarang Sebenarnya tuan-tuan Kita sudah pencin mencari ilmu Jauh lebih awal Orang dapat-dapat BA Honours Terus dipencin cari ilmu Dia kerja cari duit Senang tak terang mana pun hmm? Jadi dia masuk-masuk kubur Keluarlah soalan-soalan yang sepatutnya Dia cari jawapan dalam dunia dulu dan Rasulullah kata utrubul al minal mahdi Dicari carilah ilmu sejak kamu dari buayan sampai kamu liang lahat. Tapi kita pencet cari ilmu lebih awal daripada kita pencet cari duit. Sebab itu taniah kepada Bakiska ya, yang uh, badan kebajikan custom ini yang orang kata apa uh, memberi laluan kepada suara-suara iman masuk ke dalam supaya kita sekurang-kurangnya ada penapis untuk menapis yang mana salah yang mana benar walaupun dia datang daripada saluran-saluran yang uh, apa seperti yang kita bincang hari ini media sosial dan sebagainya yang kedua nya tuan, tuan kuasa untuk uh, menghalang merebaknya pengaruh media sosial terhadap akidah maupun bukan akidah syariah atau akhlak ekonomi atau politik kita kena ikut juga uh, Kuasa Timur yang uh, mempunyai kekuatan China dia menapis pada satu ketika Facebook tidak dibenarkan di di, di China hmm? di China tidak dibenarkan dan mereka punya kementerian seperti SKMM kita Suruhanjaya Komunikasi and Multimedia di Malaysia lah sangat kuat pengaruhnya dalam menapis semua berita termasuk Elemen-elemen yang merosakkan pahaman nilai kerana, kerana China adalah sebuah negara besar Yang menganuti paham uh, Confucianism Confucius, Confucius Iaitu satu-satunya falsafah yang mereka anuti Sebagai macam agama di China Mana-mana elemen yang merosakkan paham Confucianism di China Yang masuk dalam berbagai... Saliran komunikasi mereka tapis Jadi dia punya kementerian bahagian aa, Komunikasi dan multimedia tu Sangat kuat dan ditakuti Kita punya lembek hmm, Kita punya lembek Sebab itu dalam kita punya Facebook Instagram, Telegram aa, Twitter, Youtube Apa sebuah bagiannya MySpace yang digunakan cukup hebat oleh propaganda Kristian ya MySpace uh, website kita dan sebagainya uh, boleh masuk semua jadi anak semuda umur 12 dengan mudah boleh, boleh belajar cara mencium atau cara kissing. ya dengan dengan apa dengan tidak ada penapisan jadi kita mintaklah supaya uh, desakkan desakkan dibuat hingga ke peringkat atasan bahawa Uh, kuasa undang-undang mesti digunakan because undang-undang selalu kita balik kepada prevention is better than cure pencegahan lebih baik daripada rawatan kalau dah sakit tak guna dah dan tuan-tuan kita tengok sekarang ni zaman kita zaman kita zaman kita saya nak pincin tahun depan bulan, uh, tahun depan bulan 10 ya mungkin tuan-tuan dalam warga kastam pun akan pincin tahun depan kalau zaman kita sekarang pun macam ni punya konten kandungan uh, Multimedia mil media ataupun media masa macam tu bagaimana zaman anak kita bagaimana zaman cucu kita saya takut macam saya tengok di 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 di, di, di Philadelphia ya kita berjalan-jalan tepi jalan ada panggung wayang uh, 18 x and above pada panggung wayang lagi uh, xxx rated 3x rated live show, seg live show jadi tuan-tuan macam mana kita nak mempertahankan generasi esok daripada serangan kalau kita sendiri tak buat apa-apa ada keluarga yang putus dengan tika mayang ada keluarga yang putus dengan Al-Quran, ada keluarga yang putus dengan majlis ilmu ada keluarga yang putus dengan alim ulama tumpuan kita hanya cari makan, cari makan, cari kerja, cari majlis balik tu imam baru Haji Astro. Hmm. Haji Astro. Semua channel dia masuk dalam tu. Maka dia duduklah sebagai makmum setia tu imam dia Haji Astro, dia tukarlah channel ini channel ni. Daripada tengok gambar-gambar ni sampailah dia boleh tengok 701, ah, huh, Criminal uh, File, sampailah ah uh, Diva uh, 702 dan sebagainya. Dan dia dia boleh tengok yang tengok 703 704 tentang uh, tentang masakan tak banyak dia tengok file ni apa channel masakan pun dia tengok channel masakan sampai dia tak masak sampai dia tak masak juga lingkup juga kita ya buka channel apa buka TV Hijrah buka TV Hijrah dia tengok ustaz juga hmm TV Hijrah ya dia buka TV 6 ada sikit-sikit ya tapi itu tidak cukup pasal apa Yang ada dalam poket yang dibawa ke mana-mana Ini lebih hebat pengaruhnya daripada Haji Astro di depan tu Jadi kalau kita putuskan dengan sejadah Kalau kita putuskan dengan Al-Quran kalau kita putuskan dengan sumber-sumber akidah dengan para alim ulama dan sebagainya kita putuskan kita dengan majlis ilmu di mana kekuatan akidah kita dengan sedikit bahan yang mereka masukkan dalam media kita menjadi kumpulan yang bercelaru dan ini diketakuti masa depan generasi esok sangat kritikal ya sangat kritikal dan saya menyerulah kepada warga kastam saya memangkalungkan tahniah program yang memberi laluan kepada iman ini bukalah telinga bukalah hati dengarlah ya mungkin hari ini kita tak rasa apa-apa tapi ada suara kebenaran ini timbul terutamanya waktu kita nak mati dan waktu kita nak mati timbul Allah menyesalnya aku dulu dengan uniform aku kerja aku cari duit duit aku di mana sekarang tak ada apa pangkat aku di mana sekarang tiba-tiba dah menyesal itu keluar Allahu akbar habis kata Allah mata pun pejam sekurang-kurangnya teman terakhir sebelum kita mengembuskan nafas kita di dunia yang fana ini masih dalam syahadah man qala la ilaha illallah dakhala al jannah siapa yang akhir kalam dunianya dengan la ilaha illallah iaitu benih kepada akidah dia masuk syurga tapi kalau duk harap yang tu pun tak boleh juga sebab kita bukan tahu siapa teman di saat kita nak mati nanti jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian Mari kita aa, bawa diri kita Dan kita mengakui bahawa tidak ada lagi yang lebih manis dalam hidup ini Melainkan kita bersama Islam Dan Islam itu menyelamatkan kita Di dunia Memberikan senyuman kepuasan waktu kematian Mengistirahatkan kita dalam pusara Bangun dengan mahkota kemuliaan di padang mahsyar Dan diiring oleh malaikat Memasuki kamar syurga wa dzalikal fawzul azim itu adalah kemenangan yang sangat agung maafkan saya maafkan kami kalau terdapat silap dan salah wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh jadi terima kasih kepada Prof. Madaya Datuk Ustaz Haji Elias Zakaria tentang pesan-pesanan yang sangat bagi kita yang sangat berharga. No, pesan-pesanlah sampai pesanlah nak mati tu Tuan-tuan, nanya ini sangat berharga kepada kita buka mata, buka telinga, buka berlapang dada untuk kita terima apa-apa yang kita dapat, ambil pengajaran yang tiba daripada tajuk yang kita bicarakan dalam forum perdauna ehwal Islam. Ah, no, bukan ceramah agama. Nah, ini kita ehwal Islam. Alhamdulillah. No, moga-moga daripada awal tadi dan sampai saat ini insya-Allah dapatlah kita mustafad ataupun faedah-faedah manfaat-manfaat ilmu untuk kita gunakan untuk kita layari bahtera kehidupan kita sementara menunggu saat kematian kita. Jadi tuan-tuan para jemaah sekalian, eh uh, rasanya sikit saya nak buka peluang kepada tuan-tuan kalau tak buka peluang soalan, rasa macam tak seronok lah pula. Hak yang duk tergedik-gedik, dah dah tu. Tergedik-gedik pula dah. Hak pala lutut tu, hak pala lutut duk gedik-gedik, habuan nak tanya soalan. Mungkin duk bajet dah, bagi tidur tadi ni. Duk bajet dah soalan nak tanya. Dengar kata esok dia buat forum berdana, Kau nak tanya. Sudah. Jangan tanya moderator. Nah, saya kipi tanya moderator, nanya. Nanya. Tanya ahli panel kita insyaAllah Saya buka satu dua soalan kepada tuan-tuan Kalau ada soalan saya buka ha? Untuk kita soalkan kepada tuan-tuan murid kita Ustaz Ruslan dan juga Ustaz Datuk Elias Zakaria Fali tafadhal Kalau ada soalan Nampak gaya? Ada juga? Ha, satu soalan sudah lah bagi peluang insyaAllah tak kecil-kecil ke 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 hati pula Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, terima kasih yang berusaha uh, Tuan Moderator uh, yang bahagia Datuk uh, Ustaz Ruslan yang bahagia Datuk Pengarah saya Muhammad Hafizah Abid Abdul Rahman bertugas di uh, NBCT Penampor di unit pemeriksaan saya ada satu soalan dan saya tertarik tadi dengan uh, saya yang bahagia Datuk mengenai uh, orang hari ini yang banyak menggunakan logik logik akai jadi uh, yang bahagia Datuk uh, logik akai ni kita nak relate, nak, nak, nak apa kita nak synchronize kan dengan media sosial ni boleh pakai, setakat mana yang kita boleh pakai logik akai kita dan setakat mana media sosial ni kita jadikan sebagai panduan kita Uh, maksud saya dalam uh, dalam logik akal ni uh, di kalangan rakan-rakan saya sendiri ramai yang banyak pakai main logik akal logik akal jadi kadang-kadang hujah-hujah logik akal ni masuk juga kepada kita ni cumanya kita nak kaitkan dengan uh, dengan uh, akidah kita tu sendiri uh, terima kasih assalamualaikum Terima kasih saudara saya yang bertanya Dari Penang Pot Penang um, Logik akal dalam kedudukan kita sebagai orang Islam ini Benda-benda akidah, benda-benda iman Ini kita terima Diturunkan dan diberi ya, Dan diberi Perkara-perkara berhubung dengan kehidupan seharian Lain pada akidah dan lain pada ibadah boleh menerima kehadiran logik akal. Ya, nak tanam apa, nak makan apa, kenuri nak pakai baju sendondon apa, nak kahwin orang Johor, orang Jawa, ya, nak tidur pukul berapa tu semua boleh pakai logik akal. Ya, tapi benda sembahyang Aisyah 4 rakaat. Ya, bulan Ramadan kena puasa. Ya, ada dosa, ada pahala. Benda ni tidak memerlukan Kehadiran logik akal ya? Macam mana Nak simpan air dalam tong Untuk ambil uduk Boleh guna logik akal ya? Tapi uh, Adanya dosa Adanya pahala Itu tak boleh guna, guna Bab akilah, bab iman Sesuatu yang diberi kepada kita Samalah kita pakai kereta Sampai pakai kereta kalau kita baca buku kereta Andainya ialah Si pembuat kereta ada ilmu Yang mutlak tentang kereta tu Sebab tu dia tulis Pakaturan-pakaturan Atau Apakah kereta ni kita baca Bila kita baca kita angguk lah Pasal yang tulis tu orang yang mencipta kereta tu ya? Tak boleh lah kita kata uh, Dia kata tayar 14 uh, 2.5 Kita kata bubuh 16 tayar 16 tak boleh pasal benda tu kena terima pasal yang mencipta memberitahu ilmu tentang kereta tersebut tapi ada pun yang nak berjalan berapa lama satu hari, berapa ribu kilometer satu hari, nak basuh kereta bila, nak guna vacuum apa, yang tu ter terpulang pada kita ha, terpulang pada kita ha, jadi samalah juga dalam Islam ni dia kata la iman liman la aqla lahu. tidak ada iman orang yang tidak ada otak tak guna otak dia ha? maksudnya macam kita kata kita nak semayang ha? kita nak semayang semayang ni wajib ya? tetapi pada ketika itu dari segi adab sopan yang kita raikan tetamu dan sebagainya makanan dah terhidang maka al-asyak qabla al-asyak makan dulu sebelum kita semayang asyak pada ketika itu kita kena, kena guna yang sini. Dengan tidak menafikan Semayang tu wajib. Ah ha, di situ masuk ruang akal dalam kehidupan kita. Macam mana nak menapis tentang bahaya media ni pun boleh masuk ruang akal. Tapi nak mentafsirkan ayat Quran hanya berasaskan kepada logik semata-mata tidak boleh. Tidak boleh. Ya. Sebab kena terima hakikat mutlaknya pengetahuan Allah yang menurunkan ayat Quran itu menyebabkan kita sebagai hamba dia hanya menerima ya? ok, dia jawab penik-penik sudah Ustaz Rasulullah nak tambah kan? dah dah, terima kasih terima kasih kepada saudara yang bertanya terima kasih kepada Ustaz Ilyas dan tuan-tuan saya tutuplah question yang nak ditanya tu boleh boleh tanya tahun depan insyaallah nah <coughs> jadi uh, maka dengan itu berakhirlah insyaallah uh, forum perdana kita pada pagi ini yang bertajuk ancaman media sosial terhadap akhlak ada lima oh sebelum tu insyaallah sebelum saya tutup majlis forum kita ni uh, pihak penganjur ada lima soalan ha? lima persoalan lima soalan yang nak ditanyakan kepada tuan-tuan uh, muslimin muslimat yang dikasih sekalian dan dia ada hadiah insya Allah ada hadiah jadi kita minta kepada ahli panel kita lah apa-apa perlu nak tanya soalan kepada uh, penonton jamaah muslimin muslimat kita di yang bada di bawah sana insyaallah kalau boleh jawab ada hadiah dia saya dengar macam ada poro poro dua dengar kata hadiah lah. tak tahu lah betul tak betul dengar kata lah jawab bagi elok insyaallah wallahu alam insyaallah kita serah kepada ustaz ruslan dulu nak tanya apa-apa yang patut ditanya pada penonton kita orang nak tanya? Man rabbuka. <laughs> saya nak merujuk kepada hak yang saya sebut mula tadi bahawa ada sahabat tanya Nabi tentang Islam. Apakah itu Islam? Lalu Rasulullah habaq tiga perkara. Apakah tiga perkara itu? Yang ada dalam Islam yang penting. Okay. Yang depan. Ah ni angkat tangan dulu kut. Ah silah. Apa dia cik? Ya. Ah ya. ya, betul qidah syariat, akhlak. Pro 2 3.0. Okey mai. Insya-Allah kita minta Uh, tampil ke depan untuk menerima kunci peraduannya Okey, alhamdulillah. Soalan yang kedua. Semua kita ada lima biji hadiah hari ini. Ha, ke pihak ya, Jabatan Kastam pengarah bermurah hati insya-Allah nak bagi pura ni. Nah, itu cuma kunci tu dengan tak percaya pula tu. Kunci je tu. Kunci akidah tu. Nah, insya-Allah terserah pada ustaz. Yang kedua ustaz. Saudara-saudara. Bagi dua soalan. Bagi selang-selang. Datuk tu Datuk. Datuk. Insya-Allah. Soalan saya mudah aja tuan-tuan. Hmm. Antara waktu-waktu pukul 9, pukul 8, setengah sampai pukul 10, sebelah ni, semayang apa? Semayang sunat yang kita buat. Sebelah ha? Angkat tangan lah. Ha? ha, sila angkat tangan. Ha, bagi orang lelaki-lelaki pula, Anwar abang, anu abang. Semayang? Sunat tuha. Okey, betul ya? Sudah. Ha? <laughs> Mai main, main. Sila, sila. Tuan, ah, Ni kalau jawapan ni Kalau tak tahu lagi tu Allahu Akbar Memang dia tak tengok media sosial lah ha? Uh, sebuah hadiah Yang uh, Membuat persiapan Melangkah ke alam barzakh Ah uh, ni terima ni nak mati ya, ni. buat soalan. Seterusnya kita minta Ustaz Uslan pula tanya soalan kepada uh, jemaah kita insya-Allah. Okay, mengikut perbincangan kita, skop perbincangan kita tadi lah. Cakap yang kita dapat faham. Apakah dia yang dikatakan akidah? Cukup. Jawab macam mana Sibih -sibih, kenal pun tak apa. Sibih-sibih kena pun kira kena. Apakah dia yang dikatakan akidah? Okey, tidak. Ah tidak. Ah, oh, tak ada akidah meh ni. masuk so, ikatan akidah ikat, ikat ikat apa ikat tu ikat ikatan ikat keimanan. tu ha bolehlah. boleh lah boleh lah alhamdulillah boleh lah no akidah ialah satu ikatan ataupun simpulan no kepercayaan di dalam hati terhadap iman Okay, sila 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 ah sila. Uh, buku yang dapat di uh, hadiah ni ialah Umar bin Al-Khattab kepimpinan dan kewibawaan insyaAllah no? Umar Abdul Aziz orang tak cakap dah lah Umar bin Al-Khattab Terus-terusnya soalan yang keempat insyaAllah silakan duduk minta siapa-siapa yang boleh untuk menjelaskan kepada kita apakah cara terbaik bagi menyelamatkan generasi masa depan daripada perangkap social media yang ganas dan buas. Apakah langkah-langkah yang perlu diambil untuk menyelamatkan masa depan generasi kita daripada terperangkap dalam jerat dan jebak media sosial yang ganas? dan buas ok terus angkat tangan Lah, terus-terus jawab. Kalau Tak apa, Michael mic sikit tengah. perlu ada kekuatan dalaman diri kita dalam media sosial. Apa kekuatan dalaman tersebut? Ya? satu macam kita akhlak dari kita kena jaga mm -hmm. um, dalam media sosial. Hmm, bolehlah tu nak. Tak apalah terima-terima. Dia nak sebut kekuatan dalam tu, kekuatan keimanan tak keluar, tak keluar. Ya, ya. Tak keluar. Ah, ha, baik, terima kasih. Terima kasih. ini hadiah cepu emas. Hmm, janji berani jawab kira okey dah. Kita bagi prodia juga. Silakan puan daripada Mauizatul Mukminin min Ihya Ulumuddin membentuk peribadi mukmin bagi melawan serangan media sosial. Oh. Dah Ahad dah bagi serangan media selesai tambah ya. Okey, kita kepada soalan yang terakhir. Satu soalan lagi insya-Allah. Ha, jenuh. Soalan dia berbunyi begini. Dengar baik-baik. Siapakah kah di antara tiga ahli panel paling segak <silence> ah <SILENCIO> yang ni susah nak jawab saya rasa baiklah usah saya cancelkan soalan tu saya tengok macam tuan-tuan berbelah bahagi hak laki-laki langsung tak kelapang nak jawab hak pihak perempuan ber, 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 berlumba-lumba nak jawab tadi memang jawapan saya tahu dah sayalah Ha, tapi apabila gitu saya tukar kepada soalan lain insyaallah yang terakhir dan soalan terakhir yang dikatakan alat-alat uh, komunikasi yang kita bincangkan dalam tajuk forum kita ancaman media sosial ni dah alat-alat dia tu apa dia alat dia cuba abang tengok yang mudah eh satu dua tiga empat contoh bentuk dia Fadal, fadal. Jawab, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah satunya ialah internet, Facebook, Instagram. Radio. <laughs> Dan satu lagi adalah WhatsApp. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawapan tepat. Alhamdulillah. tuan, -tuan. sila-sila. Makgat sila. Minta maaf kita sebut saja. Ustaz Lan yang pagi ni melawak tu lagu tu. Buh nak InsyaAllah kita bagi dua cerita tentang biografi agung uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah dekat-dekat nak Rabiul Awal ni. Nah, boleh baca kitab ni insya-Allah. Waalaikumsalam. Ni apa baca masa duk tengok-tengok orang duk tepi-tepi tu, duk dalam kotak tu. Ha, habis boleh habis insya-Allah. Insya-Allah nah. Terima kasih. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Uh, saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Ustaz Roslan, Cik Ros dan juga kepada Profesor Madya Datuk Dr uh, uh, Dato Ustaz Haji Elias Zakaria yang sudi bersama kita pada sekarang sampai ke tengah hari ini daripada pagi tadi pukul 10 pukul 11 dan tuan-tuan pengarah timbalan-timbalan pengarah semualah uh, terima kasih kepada penganjur Bakiska dan uh, dan seterusnya kepada tuan-tuan muslimin muslimat kerana sudi berada dalam dewan ni walaupun kadang-kadang keluar juga kencing yang tidak tidak lawas tadi. Nah, no? saya tengok juga ada juga orang lah yang keluar kencing tadi. Alhamdulillah. Nah, no? jadi moga-moga majlis kita pada hari ini mendapat manfaat dan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan kita akan bawa balik apa yang kita dapat hari ini untuk kita gunakan untuk kita sendiri keluarga kita masyarakat kita bahkan sampai kepada negara umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah terima kasih terima kasih terima kasih kepada semua jadi saya akhiri dan uh, saya mohon maaflah masa kalau saya masa menjadi pengurusi ataupun moderator eh, forum kita ni kalau ada salah silap ya salah silap kami itu minta ampun dan maaf aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Hadirin hadirat yang dihormati sekalian Demikian tadi berakhirnya forum perdana Ehwal Islam. Moga kita semua mendapat manfaat daripadanya insya-Allah. Di kesempatan ini, pihak majlis berbesar hati untuk menyampaikan cendera mata sebagai tanda penghargaan dan terima kasih kepada ketiga-tiga para ustaz yang telah sudi menjayakan forum perdana Ehwal Islam pada hari ini. Sehubungan dengan itu, majlis mempersilakan yang berusaha Tuan Badrul Hisham bin Adam, Pengerusi Badan Kebajikan Islam Kastam Pulau Pinang menjemput dan mengiringi Yang Berbahagia Datuk Muhammad Fuzi bin Man, Pengarah Kastam Negeri Pulau Pinang ke pentas utama untuk menyempurnakan penyampaian Cendramata. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Dijemput yang berbahagia Profesor Madya Datuk Haji Ilyas bin Haji Zakaria. Dijemput Al-Fadil Ustaz Haji Roslan bin Chetroz Dia jemput Al-Fadhil Ustaz Haji Zulqibri bin Abdul Aziz. Majlis merakamkan terima kasih kepada yang berbahagia Datuk yang telah sudi menyampaikan cenderamata itu tadi. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, kita sudah pun berada di penghujung program. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk memohon maaf sekiranya terzahir salah dan silap sepanjang saya mengendalikan majlis ini. Yang baik itu dari Allah dan yang kurang dan tidak menyenangkan itu adalah dari kelemahan diri saya sendiri. Ila liqa insyaAllah. Sekian. Wa billahi taufiq wa hildayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan, hidangan makanan tengah hari disediakan di tingkat bawah. Sekian. Yeah. Mm -hmm.